susah. Dia bukan tu geng sebab ping. Lag. Geng, dah berapa share dah? 360 mata memandang semua. Assalamualaikum semua. Welcome to the stream. Mana yang baru masuk pada silap share dan share. Sekarang dah 200 share geng. Lagi 300 share geng. Saya tolong geng. Ya Habibi, ya Habibi. Ya Habibi. Ya Mustafa. Bantu saya lah share share. Arun nak oleh-oleh dari Arab Saudi. Siapa tu? Eh hey, boleh boleh. Team Mas, match. Boleh, boleh. Let's go. Kau unta. Kau nak unta ke kurma atau nak Arab? Awek Arab. Oh, ping. Ping saya 200 je. Cuba eh, saya tutup. Berat tengok ping. Oh. Ping 200, Mat. Dan dia nak main, Mat. Oh. The blue team has scored for the first time. Ping nampak aku, ping dia lag gila nak mampus. Terima kasih 30 bintang yang semoga dimurahkan sikit. Kumbuk dia dalam joker. Reloading. Lag geng. Terima kasih 30 bintang. Dapat unta pun okey dah. Enemy down. Cover me. Dia punya lag dah macam media day untuk shoot balik ke role. Ah, media day nanti saya shoot. Bertiga. Terima kasih 50 bintang ya. Ahlan wa sahlan dul. Ente sudah makan kurma. Ente jangan lupa save free sama itu pokok kurma. Ya, ente tadi sudah makan itu. Itu breakfast. Ente tara suka itu breakfast semua. Ente tara masuk. Ente tara masuk itu makanan pagi punya. Makanan dia breakfast dia tak tu tu tak masuk tu. Pagi tak terasa. Eh, aku punya ping 400 tu. Expired. Ye. 400 bodoh. Kau kata okey ping kau. 400 bodoh. Enemy down. Kita kena beli SIM kat Arab ke? Kita kena beli SIM kat Arab. Aku 200 tu. Mana? Ini tak boleh connect. Terima kasih 30 bintang Arun. Ada nampak earphone aku tak? Nampak nampak earphone awak dekat hati saya. Ya ya ya. Eh, kata saya gimana baru masuk pasal action action. Eh, terima kasih 15 bintangnya. Terima kasih 30 bintangnya. Wish good luck untuk tim Ijong Gaming untuk tournament bulan 9 dan bulan 10 ni. Cepat roh tengah record ni. Okey, kepada tim Jijong Gaming, good luck untuk tournament korang. Korang buat yang terbaik. Apa yang korang belajar selama ni, cara rotation, cara ambil fight, cara defense, cara semua cara lah eh. Ha, korang kena buat dekat tournament nanti. Kalau tak berjaya, korang cuba lagi geng. Gagal bukan bermaksud itu adalah satu kekalahan. Gagal adalah maksud satu kejayaan. Ciao ciao. Bye bye. Terima kasih bang 150 minta ya. Pajar e-sport, pajar e-sport. Wey, barai u, CTU. Leo.
Reflek oh. Ya Habibi. Ya Mustafa. Wei, apa asal tak lag gila tu? Aku lag. Half of the match is over and the blue team is in the lead. Bis KL lo, kata-kata semangat. Ya Allah, tak mati. Dah dulu bagi kata-kata semangat. Ya. Yeah. Apa-apa pun share lu, dah share belum? Saya nak 500 share. Wah, tak boleh tak. Wih, tak mati, wih. Killing spree for the red team. Kau juga tak mati. Dia nak big best. Target down. Bodoh lagi ni. Terima kasih tidur meminta gagal itu bukan berhenti kalah. Berhenti mencuba baru masuk kalah. Ada ada live ke? Ada. Expired. Lah si aku dulu. Semangat. Delay tu. Itulah tu. Delay teruk banget. Okay. Menipu bodoh ping. Menipu bodoh. Cover me. Aku pula yang mati. Aku dah tembak dia banyak kot. Roll. Oh, roll ada baik kah? Ada baik. Dah berapa share ah? Tu baru 200 share. Nak 500 share lagi 300 je. Kena capai 500 share ke? Tolong ah. Saya nak 500 share, boleh tak? Saya nak 500 share. Berjuang demi Malaysia. Berjuang demi Malaysia. Eh, mati lah gila. Aku tembak banyak dah gila. Tak ada damage. Tolong lagi. Saya nak 500 share lagi. Please lagi. Reloading! Sana tu. Ya Habibi. Asyik bunuh aku. Wish mati. Clear. Kau menipu je. Reloading! Wih, tak mati. 20. Banyak sensitivity untuk Gairo. Awak pergi dekat saya punya IG store. IG dekat highlight tu ada saya punya sensitivity. Cover me! Killed!
The blue team leads with 30 seconds left. Mahati terus tu. Blue team victory. Ya, Muzaffar.